Assalamualaikum. Tengok sekali lagi nombor apa pula? D ya. Okey, tengok D. 5 2 9 3
Tolak satu per tiga. Haa, tengok soalan dia. Okey, jadi awak kena buat 5 tolak 3. Jadi berapa? 2. 2 per 9 tolak 1 per 3. 3 darab 3. Yang ni pun darab 3. Yang ni? 1 lah. Darab 1, yang ni darab 1 lah. Okey. Jadi 2 per 9 tolak 3 per 9. 2 tolak 3 boleh tak? Boleh. Kalau tak boleh, kita pindah dengan yang ni. Yang ni jadi 1. Lepas tu kita tengok yang di bawah ni. 9. Okey, kita tengok yang di bawah ni. Okey, 9 per 9. Lang. Tambah 2 per 9. Okey, tambah dulu. Sebabnya kita pinjam. Sebab 2 nak tolak 3 tak boleh, kita pinjam. Mana? Jadi kita kena pinjam jadi 1. Jadi 1 11 per 9 tolak 3 per 9. Lang. Sama dengan 1 8 per 9. Okey. Tengok 1 8 per 9. Okey. Cuba tengok E. Ha, ni E. 6 5 per 6 tolak 3 1 per 2 tolak 1 1 per 3. Kalau awak tengok soalan dia panjang, betul tak? Sekejap. Kalau awak tengok soalan dia, soalan yang panjang. Jadi awak buat ni, potong ni. Okey. Potong ni, yang ni awak buat darab 3, yang ni darab 3. Okey, jadi 6 5 per 6 tolak 3 3 per 6. Awak selesai dulu yang ni. Jadi berapa? 6 tolak 3, 3. 5 tolak 3, 2. Per 6 tolak dengan 1, 1 per 3. Baru awak ambil yang ni tolak 5 lah. Okey, jadi kita tulis di bawah 3 2 per 6 tolak 1 1 per 3. Darab 2, yang ni pun darab 2. Betul? 2. Okey, jadi 3 2 per 6 tolak 1 2 per 6. Betul? Betul? Okey, 3 tolak 1 berapa? 2. 2 tolak 2 berapa? 4 per 6. Okey, 4 per 6 ni awak akan jadi 2 4 je. Jadi maksudnya ada lah. Ha? 2 dah. Ha, 2 je capai je. Faham? Faham. 4 per 6 maksudnya tak ada lah. Jadi kosong. Ha, jadi kosong tak payah tulis lah. Tak ada? Yang ni akan jadi kosong. Atau jadi sifar. Jadi maksudnya tak payah tulis lah. Jadi dua je. Jawapannya dua sahaja. Okey. Ha. Cikgu boleh juga buat dua cara. Iaitu paning. Awak darab 2 darab 9, 18 tambah 2, 20. So, jadi 20 per 9 tolak dengan 3 per 9. Nah, sama dengan 17 per 9 tu. Pertama. Ha?
Ni 29, 18, 22, 20. Ha. Tolong. 39. Okey. 17. Hari ni. Jadi 9 dah 2. 18. 9 dah 1. 9 lebih 89. Bagi ni. Bagi. 18. 9. 9. 9 dah 1 seri 9. Jadi 8. Ikut putaran jam. Jadi 1, 8 per semi 6. Sama je jawapan dia. Tetap jawapan sah? Sama. Boleh belaka awak nak buat. Okey, tengok nombor F. Tiga, tujuh per sembilan, tolong, haa ni, soalan macam kemarin, tanda empat per seni, nah, betul tak? Okey, jadi macam mana nak jadi, nak tahu jawapan ni? Ha? Jadi mana 4 per 9 ha? Itu bagi lagi ni ha? Jadi tolak 3 7 per 9 macam gini kalau orang untuk atas 3 tolak sama dengan 1 jadi macam mana nak tahu sini? Jadi sini 2 betul tak? Betul tak? Betul tak? Jadi mestinya 3 kalau 1 tau. Jadi khatibul 3 7 per 9 kalau 4 per 9. Okey, jadi 3 per 9. Boleh kecil tau? Boleh. Okey, 3 bagi 3 tak? 9 bagi 3 T. Okey, jadi jawapannya berapa? 3 1 per T. Awak buat betul asal tu. Kalau ada soalan macam ni, buat betul asal gini. 3 tolak, awak tahu dah 3 tolak 2 sama dengan 1 tau. Jadi macam mana dia guna betul? Maksudnya 3 tolak 1. Yang ni pun kita 3 tolak 3. Okey, 3 tolak dengan 4 per 9. Dapatlah sini. Boleh buat air tak?